Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alright. Ke udara kita pagi ni SSK Sembang Santai Khamis bersama CM. Okay, yang mana semalam kita bercuti. Okay, selamat Hari Malaysia, tak terlambat lagi. Okay, aktiviti apa kita buat semalam? Okay, rehat-rehat. Okay, ataupun mengisi masa yang terluang untuk kita membuat sesuatu yang berfaedah, ya. Okey. Jadi kalau kita tengok kat sini, apa yang kita nampak, tajuk kita sembang santai kita pagi ni adalah pemantauan dan kawalan. Okey, sebelum tu, siapa tak kenal saya Coach Mas, lebih selesa dipanggil CM, bukan Chief Minister. Okey. Bila saya ke Penang, depa takut nak panggil CM. You know why? Because CM is very sensitive, right? Chief Minister. Alright. Satu lagi, sebelum tu saya minta sahabat-sahabat usahawan kat sana, ya, kita share. Tak kena duit pun, ya. Kita share, ya, benda-benda yang faedah. Sebab sembang santai CM pagi best. Okay, sebab apa CM kata best? Apa dia pemantauan dan apa dia kawalan? Apa dia, ataupun mungkin sedap sikit kita nak tengok adalah monitoring and control. Tu dia. Okay. Last week CM just coming back from Penang. Okay, tak ada weekend. Sabtu, Ahad, Isnin berada di Penang bersama anak-anak adinda usahawan di Penang, ya. Sesi coaching, sesi sharing bersama mereka. Okey, jadi untuk tim CM, siapa nakkan further discussion dengan CM, CM minta letak kita punya contact number 016-336-1445, ya. Boleh letak kat situ, boleh letak dekat dekat komen. Alright, okay, share, kita share. Okay, jadi dapat manfaat untuk semua yang bersama-sama CM pagi ni. SSK Sembang Santai Khamis. Okay, kita terus kepada sembang kita pagi ni, yang mana apa itu pemantauan, apa itu kawalan. Okay, kalau in English they call it monitoring and control. Alright, dalam bisnes kita, cuba kita tanya diri kita balik. Alright, as a business owner, how you monitor then how to control. Okay, dia mudah je. Kalau kita tak pantau, macam mana kita nak kawal? Dengar, kalau kita tak pantau, okay, macam mana kita nak kawal? Sebab perkara pertama perlu kita buat adalah kita pantau dulu, kita monitor dulu. Okay, kita monitor dulu. Bila kita cerita monitor ataupun pemantauan ataupun pantau, yang kita nak buat adalah kita kena pastilah, okay, apa yang kita nak pantau. Okay, kalau di organisasi kita, okay, di syarikat kita, okay, tak ada SOP, okay, kita nak pantau macam mana? Okay, satu pesan CM, when we talk about monitoring, there's no physical monitoring, everything by documentation. Contoh, ada production, okay, kita pergi je dekat production line kita tanya, alright. Kita tanya dekat team kita. Okey, hari ni production ada berapa? Okey, lepas tu seorang jawab lah, oh, hari ni kita keluarkan daging perap kita ada 50 pack. Simple lah. We are talking about 50 packs. Dia beritahu dah. That is, we call it pemantauan physical. Maksudnya kita tengok dan kita sebut. Itu saja. Okey, stop, end up. Okey, tak ada apa dah. Okey, benda tu habis dah. Lepas tu kita kata okey lah, 50 pack hari ni. Ya bos, 50 pack hari ni kita buat. Physical physical view dia panggil kat situ. Maksudnya kita sebut dan kita pandang. That's it, done. Lagi 10 hari, okey, datanglah customer kata, saya dah order benda ni 4 hari yang lepas, tapi saya tak dapat pun saya punya barang sampai dekat saya. Okey, macam mana kita nak check? Yang ni kita kata control. Okay, kita dah tahu dah, masa kita datang hari Isnin, anak buah kita kata ada 50 pack dah siap production. Okay, sebab kita kata tadi, kita monitor, but physical monitoring. Tengok, sebut, that's it.
Okay, tapi adakah kita control? When we talk about control, bila kita kata the proper monitoring adalah di mana bila kita kata okay, masuk production line, hari ni ada berapa buat? Okay, hari ni 50 pack bos. Okay, tak apa, kalau macam tu saya nak tengok stock card boleh? That we call it documentation. Automatically, bila kita ambil stock card, alright, kita dah tahu dah. Tu dia panggil control, kawalan. Right? Bila kita dah tengok kat situ, barulah kita nampak sebenarnya apa yang berlaku disebut sahaja. Dari segi rekod tak ada. Kita datang ni petang ni, nak dekat balik dah. Kita datang hari Senin tu, petang nak balik dah. Maksudnya recorded berlaku dalam finish stock card. Okay. Untuk yang ada production, okay, apa tu finish stock card, apa tu raw material stock card. Be careful. Okay, kena ada. Jangan tak ada pula. Benda tu kena ada. Alright. Jadi bila kita tengok balik, okay, sebenarnya benda tu tak ada direkodkan pun. Dan satu lagi, jangan salahkan tim kita, jangan salahkan anak buah kita, sebab bila kita set up kita punya business tanpa SOP, tanpa manual, tanpa sistem, apa jugalah, sebutlah, yang tu yang menjadikan bila dia datang kerja, dia melihat apa yang ada. Okay, kita sebagai business owner, monitoring kita ada, but physical monitoring, tengok, okay. Tapi when we talk about kawalan, control, kita tak ada control. You know why? Sebab it's not been documented. Tak didokumentasikan. Maksudnya hari ni kita ada production, sepatutnya direkodkan, tapi tak ada sistem tu, tak ada manual, tak ada SOP tu, whatever you call it. Okay, jadi kita hilang kawalan. Itu yang CM kata tadi. Kedua-dua ni amat penting dalam kita menjalankan kita punya bisnes. Pemantauan dan kawalan. Okay, bila kita ada pemantauan, we call it monitoring, dan automatically, okay, yang tengah tu, gap tengah selalu berlaku di usahawan adalah dia tak ada manual, dia tak ada sistem, dia tak ada SOP, whatsoever we call it, okay, yang menjadikan dia dokumentasikan perkara tu, dan dia akan berlakulah kawalan di situ. Okay, kena ingat, kita bukan CPU. Key in, masuk dalam CPU, nak retrieve balik, search, apa dia, okay, kita adalah manusia yang mana masuk, okay, dalam kita punya memory, okay, berapa persen dia kita ingat, okay. Terus saya cakap jauh lah, hari ni cerita kat CM, start lagi CMP keluar, okay, CM akan tengok, apa benda dia cerita tadi. Might be kita relay, this is very common, okay, kita relay tu, kita dapat 10, kita relay 7, 3 tu missing. Tapi kalau kita ada dokumentasi, monitoring kita tu, kita letak dalam dokumentasi, automatically kawalan kita ambil je dokumen tu, kita tengok, that is, okay. Itu sebabnya so important, itu sebabnya penting sangat-sangat dalam organisasi kita. Kenapa kena ada monitoring and control, okay, kawal, pemantauan dan kawalan. Payah bila bercakap dalam bahasa Malaysia, sebab dah terbiasa common term. Bila kita sebut pun kita kata, okay, how you monitor, how you control. Itu sebab orang cakap dalam bisnes, perkara-perkara tu amat penting. Tak kira lah, tadi CM ambil mudah nak faham, mudah nak faham. Bila CM letak kat situ adalah production, itu paling mudah, okay. Belum lagi kita cerita cuti, HR lah, kita sentuh HR sikit. Kalau dekat HR, okay, orang ambil cuti, okay, nak cuti bos, alright, cuti. Habis tidak pun, paling tidak pun kita ada borang cuti, okay. Yang tu dia panggil dokumentasi dia. Lepas tu bila dah ada dokumentasi tu, okay, dah ada tu, katalah kita ada 20 staff, tapi kita tak rekodkan, macam mana kita nak tahu? Takkan kita nak belik balik setahun, berapa kali dia cuti, kita nak tengok balik the application form. Saya rasa pening HR, but that's why yang kita kata recorded. Okay, apa yang berlaku adalah monitoring, recorded on documentation, automatically akan berlaku dekat situ adalah control. Okay, dekat situ bila berlaku dekat control, banyak perkara yang
business owner ataupun organisasi tu boleh tengok dari situ. Satu, apa dia? Kita boleh buat analisa. Staff kita ni okey ke tak? Cuti dia sebulan berapa? Setahun berapa? That we call it control. Okay? Bila kita nak buat hujung tahun, performance evaluation. Nak bagi bonus 3 bulan ke? Nak naik gaji ke? Tak naik gaji ke? Perkara-perkara tu perlu. Itu yang kita kata dalam bisnes. You need to have the monitoring and control. Kalau benda ni tak pegang, satu, you akan lost. Bila saya kata lost, apa dia? Kita tak tahu data tu apa dia, fakta tu apa dia. Kena ingat sebagai usahawan, kita tak boleh, CM selalu sebut, plug from the sky. Agak-agak terbaik adalah membuat keputusan dengan data dan fakta. Itu sebabnya kenapa bila you know how to monitor, automatically there is a documentation, dan pergi kepada dah ada documentation, there is a control. Okay, that is the best dia punya flow dia, yang mana kita dah ada monitoring, dah ada dokumen, dan dah ada control, kawalan di kita kat situ. Okay, jadi kalau kita tengok balik, kita membelakangkan, backward balik. Bila kita backward balik, macam mana kita nak control certain things? So adalah kita melihat kepada apa yang berlaku. Tapi bila apa yang berlaku tu tidak direkodkan, tak kisahlah. Okay, contohnya macam organisasi CM sendiri, contohnya kita cerita KPI. Kita ada software untuk KPI, kita ada software untuk KPI untuk kita rekodkan KPI team kita. Yang ni sebenarnya bukan nak menyusahkan siapa-siapa, tapi macam kita katalah, everything is in control. Satu lagi, the important things dalam bisnes adalah customer database. Okay, sahabat-sahabat usahawan di luar sana, cara mana simpan database pelanggan ni? Okay, Excel. Okay, notebook. Notebook tu bukan notebook komputer lah, bukan digital lah. Kita cerita boleh juga notebook yang biasa, tulis. Jumpa saya hari ni, tulis. Okay, kena ingat CM bagi yang ni overall. What is the so important things of the monitoring and control? Dekat mana? Okay, kita cerita tadi, customer database. Kat mana kita simpan? Kat mana kita monitor? Kat mana kita control? Okay, dekat situ. When we talk about customer database, ada setengah kata, oh saya dah canggih dah. Okay, saya simpan dalam accounting system. That is your accounting system. You're talking about UBS ke, niagawan ke, macam-macam lah. Okay, lepas tu yang tu tak. That is on controlling, okay, monitoring and controlling on accounting. That's the different. Tapi CM cerita sekarang ni, customer database. Bila you punya customer database, akan berlaku sales cycle. Apa yang berlaku untuk dapat from the leads go into the prospecting, pergi kepada customer. That is a process. That is a cycle. Cycle akan berlaku kat situ. Jadi kat situ, kalau kita tak ada proper recording, that's why CM kata sama ada it goes into the physical, record macam manually, ataupun you go into digitalize, ataupun IT, whatever you call it. Alright. That's why dia kata bila dah ada benda-benda tu, you senang buat monitoring dan controlling. Dah tahu dah, bulan lepas kita create 80 orang prospect. Dah convert dah 80 leads kita created hasil daripada FBX. Fine. Great. Daripada situ, daripada 80, berapa persen your conversion? Prospecting daripada leads pergi prospecting. Bila prospecting pergi kepada customer, berapa persen tu conversion? Kalau kita tak ada recorded, benda yang tak ada record, itu yang kita hilang kawalan. Dia mudah je. Kalau kita naik kereta, ini kita kata monitoring and control. Selalu kita tengok, kita monitor lah. Paling senang naik kereta, dashboard. Dekat situ ada apa? Ada setengah tu ada ambil yang mudah je. Excuse me. Ambil yang mudah je. Minyak. Itu yang kita kata monitor. Kita pantau minyak ada ke tak. Kita tengok situ, dia turun je 3 bar. Nak kena isi balik. That's why kita kata dekat situ berlakunya pemantauan. Kita view with the eyes, tapi kita dah tahu dah kat situ kita kena isi minyak. That one we call it control. Bila nak isi? Bila nak isi. Tapi kalau tak ada indikator tu, kalau tak ada indikator tu dekat Allahu Akbar, dekat dashboard, itu CM kata tadi, monitor, ada tools dia, then you have to control. Ambil paling mudah, memahamkan semua orang. Dashboard minyak. Dashboard kereta kita, motor kita, tak kisahlah. Kita tengok dekat minyak. Bila kita tengok dekat minyak,
Okay, kita akan tahu dah kat situ tanda. Itu kita panggil tools. Okay, alat dia kat situ. Kalau katalah dekat dashboard tu tak ada dia punya indikator minyak tu, macam mana kita nak buat? Tadi isi fizikal lah. Tadi isi RM40, agak-agak cukup lah. Tak sampai destinasi, kita punya agak-agak. Tak sampai destinasi tu, apa yang berlaku adalah, okay, minyak habis tengah jalan. That's why we call it monitoring and control. Okay, kalau, okay, kita ambil the real scenario that we call it monitoring. Kita tengok dekat dashboard, okay, indikator minyak tu ada 1 bar. 1 bar ni understood dah. Okay, dia punya termasuk reserve, dia boleh pergi up to 40 km contoh. Kita tahu dah, okay, perjalanan kita tu, okay, perjalanan kita tu kita dah tahu dah daripada Bukit Beruntung contohnya pergi ke Ipoh, ada 2 je stesen minyak. Okay, kalau kita tak berhenti, kita akan berhenti tepi jalan sebab tak ada minyak. Alright, jadi bila berlaku dekat situ, that we call it control. Kenapa? Kita tahu dah dekat mana bila nak isi minyak. Dapat dah? Monitoring the indicator of the minyak punya sign dekat dashboard. We do a plan. Okay, that's we call it start, we call it control. Bila nak isi, di mana nak isi. Simple. Okay, that's why dalam bisnes yang kita jalan, okay, sama ada sekecil-kecil tepi jalan you buat buka gerai, sebesar-besar you ada kilang berpuluh ribu, berpuluh ekar dan sebagainya. From micro to multinational, we take it. Whatever business you do, you need to have your monitoring and control. Remember this. Monitoring and control dengan satu syarat, you need to have your, apa dia? Okay? Your tools. Okay? Bila saya kata tools ni pelbagai. Sama ada by digitalized, by physical recorded. Okay? Tak kisah. Tapi, kena ada. Macam saya kata tadi lah. Apa dia? Monitoring, pemantauan, ada tengah-tengah tu tools dia. Apa dia? You recorded whatever dekat mana? Tools then only you boleh control. Kalau tengah-tengah ni you tak ada, that's it. Tak jadi. Maksudnya, it goes by physical. Apa dia? Dia berlaku jadi physical monitoring lah. Physical monitoring. Jadi, pergi tengok, lepas tu it's not been recorded. At the end, you cannot control. Remember that. Okay? When we talk about monitoring, pemantauan, tengah-tengah tu, you kena ada tools dia. Lepas tu, end up dia, you ada kawalan dia. Right? That is so important of it. Okay? Okay, remember this. Sahabat-sahabat usahawan di luar sana, anak anda, adinda bonda, okay? Kena ingat satu. CM pesan juga untuk diri CM sendiri, to all my team members group GPIBS, okay? That's so important untuk kita sekarang ni adalah dalam keadaan kritikal, you need to have your monitoring and control betul-betul sangat, okay? That's why yang kita kata bila kita tak ada tools yang tengah-tengah tu, okay, you are lost control. Okay, macam saya kata tadi lah, you akan lost control. That's why, remember this. Monitoring, ada tools tengah-tengah dia, then there's a control. Kalau you monitor, tak ada yang ni jatuh ke bawah, you terus pergi kepada control, be careful. Okay, cara mana you nak control, that's so important things, right? Okay team, thank you very much for the sharing. Okay, next week insyaAllah we find a good topic to discuss for. Alright, jadi berbalik-balik kat sini, ingat dalam kita menjalankan bisnes kita, monitoring and control, okay, pemantauan dan kawalan is so important to make sure that kita punya perjalanan syarikat duduk atas landasan yang betul. Okay, kalau kita tak pantau, kita tak tahu dia pergi ke arah lain ataupun dia jatuh daripada landasan yang telah kita rancangkan. Alright. Okay, insyaAllah terima kasih kepada yang share. Okay, topik kita kalau nak dengar CM cakap ni, dia sampai ke sudah tak habis. Okay, jadi thank you very much pada yang bersama-sama CM pagi ni dengan topik pemantauan dan kawalan. Okay, dia bila bahasa Malaysia tu dia bunyi pelik sikit. Alright, we are talking about monitoring and control dalam organisasi kita, dan perkara pertama yang perlu kita ambil tindakan sekarang ni adalah tools untuk kita, bila kita monitor dan kita control, kita recorded di mana, tools tu is so important. Alright, terima kasih kepada CM, tengok ada yang nak WhatsApp dan sebagainya. Okay,
CM personally akan contact you ataupun my PA akan contact you short while, okay? Dan boleh kita sembang lah apa yang sama-sama kita boleh share ilmu Allah ni, ya. Yang baik tu datang daripada Allah, that is for sure. Yang kurang tu datang daripada CM. That is a sharing session di mana ambil lah ilmu ni, kita belajar, kita sama-sama belajar dan sama ingat mengerti satu sama lain. Alright, InsyaAllah kita jumpa next week SSK Sembang Santai Khamis bersama CM, bersama topik-topik yang lain. Okay, alright, for all those yang ada apa pertanyaan boleh PM terus. Okay, that's why my contact number is there. Alright, doa CM dalam keadaan sekarang ni, perhalusi apa yang kita buat. Okay, nampak benda tu kena penambahbaikan, cepat-cepat ubah. Sebab dalam keadaan sekarang ni dipanggil redirection of the whatever planning yang kita buat. Kita nampak tak kena, cepat-cepat ubah. Jangan tunggu lama sangat, ya. Sebab surrounding, environment kita ni keep changing, ya. Yang kita sendiri tak pasti keadaan ni macam mana. Satu je pesan CM, dan CM ingatkan diri CM juga, jangan selesa. Jangan selesa, jangan selesa. Alright, itu adalah mindset seorang usahawan. Bila you selesa, berada dalam comfort zone, you start mula lupa. Lupa adalah perkara yang paling kita takut. Another things, okay, be careful. These two things yang CM selalu pesan, jangan kerja bertangguh, jangan malas. Yang malas ni sebenarnya adalah challenge, cabaran untuk kita sebagai business owner. Alright, kadang-kadang bangun pagi tak larat dan sebagainya, please. Okay, jadi take note on this one. Okay, berbalik-balik pada monitoring and control. Okay, hati-hati dengan ayat-ayat kita. Okay, redirection of the company, redirection of the planning. Okay, kalau ada nampak yang tak kena. Okay, ketiga kita tengok balik. Okay, jangan kerja bertangguh, jangan malas. Okay, dalam keadaan sekarang ni, okay, banyak benda yang kita kena lihat dari segi out of the box. Okay, benda tu penting. Dan kalau kita rasa, tak apalah, setiap bulan saya dapat banyak ni juga, be careful. Be careful, be careful, be careful. You kena ingat, the company yang you buka sekarang ni, ataupun 5 to 10 years, adakah dia akan stagnant kat situ? Ya? Adakah you, what is your mission, vision? Berbalik-balik kat situ. Alright. Okay, CM nak bagi tahu, insyaAllah, CM untuk alumni CM CM akan bagi flyers ujung bulan ni. Okay, CM tengok siapa yang berminat untuk hadir ke program CM, ya. Nanti CM akan hantar flyers. Jadi untuk alumni CM, InsyaAllah kita akan ambil manfaat bulan 10 sampailah bulan Q4, 10, 11, 12, that's a Q4. Okay, Q4, untuk kita plan untuk 2021, insyaAllah. Salam sayang daripada CM. Yang baik tu datang daripada Allah, yang kurang tu datang daripada CM. Dan CM doakan usahawan di luar sana terus berusaha, okay, dan juga teruskan mencabar di sini untuk lebih baik. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.